Bila kita cakap tentang filem seram kan, kita selalu kita tengok like filem seram ni dia terlalu gori dia terlalu fictional, dia terlalu macam mengada-adakan keadaan itu. Tapi korang tahu tak ada empat filem seram yang sebenarnya berdasarkan kisah sebenar. Filem seram yang pertama ni adalah pada tahun 2009. Filem dia adalah Orphan, anak yatim. Baik, cerita ni dia mengisahkan tentang couple ni dia ambil anak angkat dekat sebuah tempat penjagaan nilah. Mula-mula time tu okey je, tak ada apa. Tiba-tiba hari demi hari dia perasan yang ada sesuatu yang tak kena jadi dalam hidup dia sejak budak ni masuk ke dalam family dia tau. So bila dia orang kaji punya kaji punya kaji punya kaji rupanya budak tu bukanlah seorang budak pun. Dia adalah seorang wanita perempuan yang berumur 33 tahun tetapi ada satu penyakit yang membuatkan dia tak boleh membesar. So kalau kita tengok daripada cerita dia macam tu nampaklah like a bit fiction ke apa ke kan. Tapi sebenarnya tak. Dia berdasarkan satu kes yang agak pelik kalau kita fikirkan berlaku di Czech Republic pada tahun 2007 dan kes tu dinamakan sebagai Kejun Case dia bermula apabila ada dua orang wanita ni Clara dan Katerina Morova Diorang ni penyembah setan A lah Saya boleh kata Diorang ni suka bully Ada dis tiga orang budak ni Seorang berumur enam tahun Seorang berumur tujuh tahun Dan seorang lagi berumur tiga belas tahun Bila diorang asyik bully budak-budak ni Jiran dia pun dah tak tahan dengar cerita ni apa semua Diorang panggil polis Dan bila polis datang Diorang tangkap Katerina dengan Clara ni Dan ambil lah tiga orang budak tu Tempatkan di tempat jagaan lah Sebab kenapa diorang ditangkap Rupanya jiran orang dapat satu footage CCTV yang tak tahu siapa hantar di mana ada tunjuk penderaan tu berlaku. Dan bila tiga orang budak ni dah selamat dekat tempat jagaan tu pun semua, tiba-tiba si yang 13 tahun ni lari daripada fasiliti tu hilang entah ke mana. Nama yang diberikan adalah Enik Marova berumur 13 tahun. So polis carilah identiti budak ni kan. Tak jumpa. Kemudian orang dapat satu lagi kes di mana ada seorang budak yang berumur 13 tahun juga dekat Norway yang mana dia dah buat kecoh dekat satu sekolah ni sampai bergaduh sini sana pun semua dan budak yang dekat Norway tu tiba-tiba lesap macam tu juga. So polis pun pelik. Eh apa benda yang jadi sekarang ni? Bila benda pun dah besar, polis pun buatlah penyiasatan secara terbesar akhirnya budak 13 tahun tu ditangkap di Norway dan dibawa balik ke Czech Republic untuk disoal siasat. Rupa-rupanya bila diorang soal siasat, budak ni bukanlah seorang perempuan yang bernama Annick Morova usia 13 tahun. Tetapi nama dan umur sebenar dia adalah Barbara Scarlo dan umur dia dah 33 tahun. Sebiji macam film. So, bila polis siasat lagi apa semua, rupanya si Barbara ni dah banyak kali dah buat kes macam tu. Dia pergi ke satu tempat, dia buat hal, dia pindah tempat lain. Dia buat hal satu tempat ni, dia pindah tempat lain. Dah banyak kali dan banyak identiti yang dia dah pegang. Dan bila kes dia dibicarakan di mahkamah, dia pun dipenjaralah di Czech Republic pada tahun 2007 sampailah sekarang. So, itulah dia kisah sebenar di sebalik filem Orphan ni. Oh, sorry. Yang kejadian ni, yang Dua orang kak dera tiga orang budak kan? Sebenarnya yang master plan Yang buat planning ni apa semua? Barbara Dia yang plankan dua orang kakak dewasa ni Untuk dera budak-budak ni Sebab budak-budak ni dah dirasuk setan Dan dia plan juga dekat budak-budak ni Supaya buat kecoh gila semua Kalau korang nak keluar daripada pusat jagaan tu Ni Gila, Mat. Filem yang kedua pula adalah Nightmare on Elm Street pada tahun 1984. Ha, siapa tak tahu cerita ni, Mat. Kau klasik. Kalau kau orang tak tahu pun cerita ni, mungkin kau orang familiar dengan satu watak yang sangat famous iaitu Freddy Krueger. Kuku panjang yang selalu muncul dalam mimpi dan bila dia bunuh kau orang dalam mimpi, kau orang mati juga di dunia sebenar. Ah, ha, yang tu. Tapi sebenarnya kejadian yang berlaku betul-betul bukanlah sesama macam tu, tetapi dia ada ada kaitan dengan this scientific punya masalah lah. Dia berlaku pada tahun 1970 di mana ketika itu ada satu kumpulan imigran Southeast Asia ni lah. Yang dalam tu ada orang-orang Colombia, orang-orang Vietnam dan selebihnya yang terkesan kepada Perang Vietnam pada ketika itu. Dan bila diorang di refugee camp tu, tiba-tiba seorang demi seorang mati mati secara mengejut ketika diorang dalam tidur. Bila dah dibedah siasat seorang demi seorang like kenapa dia ni mati? Mungkin PTSD daripada Perang Vietnam tu ke apa ke kan? Kita tak tahu. Bila diorang bedah rupanya tengok diorang ni sihat. Tak ada sakit apa. Tak ada sakit jantung ke kecil manis ke darah tinggi HIV AIDS, gout ke apa ke. Tak ada. Sihat walafiat. Tapi diorang boleh mati sebegitu saja. Dari segi sains diorang labelkan benda ni sebagai SUNDS. S-U-N-D-S. Sudden Unexplained Nocturnal Death Syndrome. Itu dari segi sains dan dari segi yang cultural, spiritual ni apa semua, diorang syaki ada satu makhluk yang ikut orang balik daripada tempat asal dan Til bunuh dorang sebab dorang sepatutnya ditakdirkan untuk mati masa kejadian tu so itu adalah cerita dia pendek je dia tak adalah like peliknya apa jadi apa semua tak ada dia very simple tapi agak pelik kalau dari segi sains yang kita fikir lah filem yang ketiga pula adalah satu filem yang sangat famous iaitu filem Scream pada tahun 1996 baik filem Scream ni dia basically mengisahkan tentang satu kumpulan pelajar ni dia diburu oleh satu this man yang pakai ghost face dan juga pegang sebilah pisau yang bunuh seorang demi seorang. So itu basically premis filem dia lah. Dan cerita ni pun ada kisah benar dia juga. Dia berlaku pada tahun 1990 di Gainesville. Masa tu sangat-sangat tenang, sangat-sangat damai. Tak ada apa pun kekecohan yang berlaku ni apa semua. Tiba-tiba pada pagi esoknya tersebut ada 5 orang pelajar yang dibunuh pada malam yang sama, ada waktu yang sama, dengan cara yang sama. Dan bila polis investigate like apa benda yang dah jadi ni apa semua? Rupanya ada seorang lelaki lelaki yang bernama Danny Rowling yang buat semua kejadian-kejadian tu. So, bila pihak polis tangkap Danny Rowling dan buat siasatan terhadap dia apa semua, dia tanya, kenapa kau buat macam ni? Kau tahu jawapan dia apa? Saja bosan. Hui, orang apa macam tu? Sampai lima orang bunuh. Dan bila disoal soal siasat lagi apa semua, like macam mana kau bunuh, cara-cara dia apa semua, rupanya adalah dia dah aim budak-budak ni. So, bila waktu malam je, dia masuk melalui tingkap dan dia jumpa je budak perempuan ni, dia akan duct tape. Saya so, takkan kau tahu tak? duct tape apa dia, dia, dia dia ikat dengan tape badan dia apa semua kan, lah supaya tak boleh gerak dia buat perkara tak elok dekat mangsa tu dan dia bunuh dan pergi mangsa yang seterusnya dia buat juga benda yang sama dia pergi ke mangsa seterusnya di rumah yang lain dia buat benda yang sama malam yang sama cara bunuh yang sama pada waktu yang sama itu adalah benda yang pelik bagi pihak polis sebab masa orang lakukan penyiasatan kat tempat tu lah dia jumpa hanya satu bilah pisau dan juga satu duct tape so maknanya ada seorang yang lah pembunuh kan tapi like polis pun fikir macam mana lima orang tu boleh mati pada masa yang sama. Rupanya dekat pisau tu ada dua cap jari. Yang seorang Danny Rowling ni memang dah ditangkap lah. Tapi yang seorang lagi tu sampai lah tak ditangkap. Tak tahu apa jadi. Dia terlepas macam tu. Polis syaki ada dua suspek yang melakukan benda terkutuk ni lah. So itulah the inspiration untuk filem Scream lagi-lagi karakter Billy Loomis dan juga Stu Marker tu. Ada dua orang pembunuh yang lakukan di pembunuhan rambang ni semua lah. Dan yang terakhir lagi satu juga cult klasik iaitu Final Destination pada tahun 2000. Ha, siapa je tak kenal filem ni? Filem yang bagi kita fobia kalau kita bawa motor atau kereta di, di belakang lori balak. Baik, kejadian yang berlaku sebenar-benarnya di sebalik terciptanya filem Final Destination ni adalah bukanlah pembunuhan ke, ke, ke apa Tapi dia ada dua kejadian lah. Yang pertama sekali adalah pada tahun 1988 ada seorang ibu ni dia call anak dia. E, uh, nak sebenarnya ibu rasa tak sedap hatilah jalanan kamu nak balik ni. Boleh tak tuk dapat tukar flight? So anak dia pun kira macam ah yelah ibu apa semua. Dia, dia ikut apa mak dia cakap. So dia tukar flight, dia tukar tarik. Bila dia buat macam tu, dia naik lah yang flight lain kan. Bila dia dah sampai je dekat rumah dia, dia buka je surat kabar, dia nampak flight yang sepatutnya dia naik tu, bumbung dia tercabut masa on the way nak balik. Flight dia adalah Aloha Flight 243 Korang boleh search korang-korang nak tahu. Itu kejadian yang pertama. Yang kedua pula, pada tahun 1996 4 tahun sebelum terbitnya Final Destination ni. Ada sebuah penerbangan yang akan terbang daripada New York ke Paris tiba-tiba meletup. Penerbangan tu dinamakan Flight 800. Penerbangan ni dia nak ke Paris dan baru je berlepas, 12 minit selepas berlepas tu, tiba-tiba meletup dekat enjin dia dan meletup satu kapal terbang. Sebiji destinasi, sebiji kejadian, sebiji waktu yang berlaku dalam filem. Dan penumpang kat dalam tu sebanyak 230 orang tak selamat. So, dua kejadian ni lah yang menjadi inspirasi kepada terjadinya filem destination ni dan itulah dia cerita tentang empat filem ni yang berdasarkan kisah sebenar. So apa lagi filem-filem yang berdasarkan kisah sebenar yang boleh saya bahaskan? Cuba korang komen dekat bawah apa-apa pun -apa -apa guys. Jadilah penonton yang setia. Terima kasih.